1073 ni asas pengatucaraan objek, iaitu pada 11 hari bulan 4, minggu yang ke-14, sekarang minggu yang ke-13. Minggu yang ke-14, 11 hari bulan 4, kuis itu saya uploadkan soalan di My Guru. Okey, awak boleh jawab malam lah, saya buat kuis malam sebab dia secara online saja. Okey, ada 30 soalan multiple choice meliputi daripada apa yang kita belajar. Dalam bahasa Inggeris, multiple choice kira A, B, C, D lah. Okay, so you'll be alert yang tu yang pertama. Yang kedua, saya telah postkan ada satu group assignment. Okay, group assignment ni awak perlu laksanakan, you have to complete in your group. Okay, yang awak telah pilih membernya. Okay, dan awak perlu hantar group assignment ni, very simple group assignment. Okay, pada minggu yang ke-16. I'm not sure bila ya awak punya FA, final assessment, dah ada tarikh ke? Minggu 15. Minggu ke-15, minggu ke-15. Final assessment ni akan bermula final assessment. Jadi saya akan sekejap ya. Alright, minggu ke-15 ialah assignment, ialah awak punya final assessment. Jadi minggu ke-16 awak perlu complete your group project. So dalam minggu ke-17, before saya key in markah keseluruhan, okay, awak perlu present lah. You have to do your presentation. Okay, so sebelum kita finalize, sebelum saya finalize the mark, so we will set a date untuk awak buat group presentation. Alright, jadi mungkin dalam minggu very simple, it's very simple. Okay, ada beberapa soalan yang awak boleh pilih antara awak. Okay, very simple for you to do the group, for you to do the program. Okay, alright, that is two things yang awak kena alert lah. Okay. First is your quiz. Please, saya tak akan buat quiz yang kedua, ketiga dan sebagainya. Gantian no quiz. Okay, it's only one quiz on April 11. It is online. Awak akses pada My Guru dan quiz tersebut akan dibuka mungkin probably 8:30. Okay, 8:30 ke? Boleh ke 8:30 malam? Sampai pukul berapa doktor? Mungkin 1 jam suku 1 jam setengah saja. Oh boleh. Kalau you siap awal lah. Tak ada masalah. Okay. Soalan multiple choice. 1 jam suku macam itulah saya set. Okay, 30 soalan. Betul. Okay, yeah. Kuis tu merangkumi berapa persen dalam markah? 10%. Only 10%. Okay. Okay, only 10%. So, on 11 April. Kalau you miss the quiz, saya tak akan buat any other quiz lah. Okay, so saya dah bercakap, please be alert these two. Okay, another one, I will post after this class, saya akan activatekan your group assignment. So you can start discussing within your group member. Alright, and please draft your ni, you boleh tanya saya after that, start next week, awak boleh tanya saya about the group assignment. If you want me to check what you draft, boleh, you boleh message kepada saya. Okay, alright, now for today kita akan pergi kepada topik kita yang terakhir, iaitu polymorphism. Okay, last week saya dah cover kepada, ada lagi yang masuk. Okay, for those yang baru join, saya akan buat announcement, 2 things.
iaitu mengenai awak punya quiz dan juga group assignment. Please be alert dengan announcement yang saya buat dekat my guru. Okay? Alright. Today kita akan proceed kepada satu lagi tajuk iaitu polymorphism. Right. Last week saya dah sentuh kepada inheritance, pewarisan. Di mana kalau awak melihat kepada ini adalah awak mengambil ciri-ciri daripada earlier declaration dan awak masukkan kepada ciri-ciri kepada derived program ni ataupun derived class. Dan bila derived class ini menjadi mengambil ciri-ciri derived dengan base class, mengambil ciri-ciri base class, apa yang terjadi, kita tidak perlu ada satu copy ataupun tidak perlu ada satu penakrifan yang baru. Kita reusing the code. Okay? Because kalau awak tengok I always mention OOP is about macam mana awak assessing ataupun awak referring the object to the certain object ataupun kepada kelas yang awak nak. Okay, so benda-benda itu akan memudahkan ataupun mempercepatkan proses compiling ataupun proses program tersebut. Okay, there is another, actually kalau awak dah faham pada inheritance, pewarisan, dia ialah polymorphism ni ialah jujukan daripada pewarisan tu. It's a continuous from the inheritance. Okay, sebab dalam pewarisan, dalam polymorphism ni ada konsep inheritance. Okay, dan kalau awak lihat kepada tajuk ini, polymorphism. Poly ni kalau awak lihat kita boleh separatekan this word. Poly is pelbagai, many things, many. Okay, morphism ialah bentuk. Okay, morphism ini adalah bentuk. Dan kalau awak tengok polymorphism, okay, bila kita gabungkan dia adalah pelbagai bentuk. Bentuk apa? Ialah method, kaedah. Okay, polymorphism, tajuk macam gah, macam wow. Tapi sebenarnya dia more on citing kepada method. Okay, sebab kalau kepada OOP, 3 komponen yang awak kena tahu, iaitu class, method, variable. 3 gabungan ni ataupun kita bindingkan, kita encapsulate, okay, kita bindingkan, kita bungkuskan ketiga-tiga ni jadi satu objek. Okay. So bila kita ada polymorphism, maksudnya di sini kita ada banyak method. Kita tidak terhad kepada satu method sahaja. Okay, itu sebabnya polymorphism actually is a continuous chapter from the inheritance. If you can understand inheritance, insyaAllah awak ada masalah untuk faham kepada polymorphism. Okay, saya recap sikit. Kalau untuk inheritance before this, okay, baik, tengok kepada slide saya. Okey, ada yang dah dapat ni inheritance test worker pekerja ni? Dah ada? Saya ada minta awak untuk run kan? Awak run tak ni? Any answer? Awak run tak yang saya minta test worker.java? Okay, because you have problem with this string to string. Okay, anyone have you run ataupun compile program ni? Okay, because I need to know whether you get the answer atau output ataupun tidak. Okay, if you are not run this program yet, please do so. Okay, buat tu. Okay, solve the problem, solve the error yang ada. Okay. Alright, now
Back to this inheritance. Okay, I just want to show this inheritance. Back to this inheritance. Okay, kalau awak lihat ya, this inheritance inheritance ni, pewarisan dia is more on kita kata daripada bawah, is a relationship mempunyai. Okay, every class from we refer to the first class akan dibawa masuk ke dalam the second class, ataupun the second class akan mempunyai relationship with the first class. Kenapa? Bila kita bercakap is a, okay, ataupun mempunyai, obviously everything ataupun ciri-ciri from the base class daripada awak punya super class tu, ciri-ciri daripada super class boleh digunakan dalam derived class. Okay, is a, maknanya is a very strong relationship. Sebab bila kita cakap tentang association, perhubungan, dia adalah is a relationship or equal to relationship. Okay, sama dengan contohnya awak dengan ibu bapa is a relationship, you have this kind of related punya blood lah. Okay, tapi kalau you kata sama dengan meaning your mom ada relationship dengan your auntie. Okay, your aunt. You with your aunt, not that strong is a relationship. Okay, it just within the family. Okay, so association dalam program tu ada berlaku juga macam tu. Okay, which is very close or very nearly close, ataupun kita kata boleh refer to because kita ambil ataupun kita access one time ataupun real time saja untuk dia punya method ataupun variable. So dalam program pun there's lots of relationship happen. Okay, in this OOP relationship, the strong relationship yang kita boleh tengok ialah inheritance is a relationship, dan kita tengok kepada yang seterusnya iaitu polymorphism. Sebab bila you tengok pada polymorphism, macam saya katakan tadi, okay, longer introduction sikit lah ya, and just to give you a brief idea what is actually, because first ialah pertama, macam saya kata polymorphism, this one ada related ataupun continuous from the inheritance. Ialah Java tak ada karakter. Okay. Java tak ada karakter. Meaning what? Java tak ada karakter? Tak ada karakter data type. There's no character data type in Java. Java everything guna string. Okay. Dia tak ada data type karakter. Kalau siapa yang pernah mempelajari C++, ada karakter, ada string. String has huruf kecil. Tapi Java dia tidak ada karakter. CHAR tak ada. Dia hanya menggunakan data type string, string, di mana S adalah huruf besar. That is actually a signature for Java. So when you learn another programming language, Python, what else, COBOL dan sebagainya, okay, they have their own signature. They have their own function or method yang different from another languages. Okay. In Java, two methods have to differ in their names or in the numbers of type of their parameter. Okay, contohnya di sini. Cuba lihat example yang saya bagi sini. Full integer I and full integer I integer are different. This one you boleh tengok lah. Even though dia punya nama nama dia ialah method dia, nama dia sama, tapi parameter dia ialah berlainan. Ini disebut parameter. Okay, parameter dia berlainan. Sama juga yang ini. Okay, cuba lihat di sini. Full integer I, full integer K is the same. Even though
Okay, dia punya variable dinamakan K dengan I, but kita tengok to the number. Okay, kita tengok kepada number ataupun kita tengok kepada apa yang dia represent. This is actually single parameter, this is jenis single parameter. So this is both are the same. Kalau soalan ni keluar, mungkin soalan ni keluar dalam question, okay, differentiate. Okay, whether this is false or true ataupun ini adalah valid atau invalid, legal or illegal declaration. Okay, which one is different, which one is the same. Okay, kalau awak lihat kepada sini, okay, ini adalah different. This one obviously awak boleh nampak. Okay, mungkin awak confused dengan nama full di depan ni. But this one, okay, probably you are confused. Probably you are saying this is different because of the parameter inside. No, this is the same one. Because this is single parameter, single parameter. And this one are different because of one of the location of the data type. Integer I, the first one that come first, okay, and then double D. The second one, the second method double D and then the integer I come later. Okay, ini juga adalah different. You tak boleh kata benda ini ialah sama. You kena ingat Java adalah case sensitive. Okay, Java ciri antara ciri dia ialah case sensitive. Even huruf besar, huruf kecil itu case sensitive. Even the location of the declaration pun adalah case sensitive. This is very different. Okay. In C++, the signature also include the return type. Itu ialah return type, but not in Java. Okay, Java tak ada masalah. Kita ada mutator, set dengan getter. Okay, now let's take a look. Why I introduce signature before I come to the real content? Because polymorphism take the concept of the signature, di mana kita ada method yang sama nama macam ni, tapi different parameter. Okay, so macam saya katakan tadi, polymorphism I have explained to you. Meaning many, poly, shape, morphism ialah many shape, bentuk. Okay. If we refer to Java, polymorphism meaning that you have multiple methods with the same name in the same class. Okay, sekali lagi saya ulang. You have multiple method, ada banyak kaedah, nampak ni? Banyak kaedah, ini kaedah pertama, ini kaedah kedua. Okay. With the same name, two full, okay, in the same class, dalam kelas yang sama. Okay. Kalau in the same class, probably macam mana kita nak cakapkan, macam mana kita nak ajar program tersebut, nak differentiatekan benda tu dua. Itulah benda yang sangat signature, okay, dalam program. Okay, some of the program probably dia jumpa benda yang sama, declaration with the same name, dia akan kata error. Okay, you dah double ataupun you dah multiple dia punya declaration, ada redundant declaration, selalunya redundant lah declaration. Tapi in Java, kita boleh gunakan konsep polymorphism for you to declare the same method with the same name. Okay, there's a two kind of polymorphism. Dalam polymorphism ni ada dua konsep. Okay, selalunya mana-mana buku yang awak jumpa pun akan datang dengan overloading ataupun overriding. Overloading ataupun overriding. Okay, kalau overloading, two or more method with different signature. Okay, with different signature. Two or more method with different signature. Overriding, you replace ataupun you inherit method with another having the same signature. Okay. Overloading maksudnya awak akan ada dua method atau lebih with different signature. Okay. Kalau overriding, awak akan replace. Alright, kita akan tengok. Just ni saya akan bagi awak example of the program ataupun kita akan
Kemudian awak tutup, okay. Awak buat satu awak punya panggil static void myPrint integer I. Okay. System.out.println integer I plus I. Integer I adalah nilai I. Okay, awak tengok di sini. Sekarang ni kita ada satu lagi, static void myPrint double D. Static void myPrint double D. Same name, different parameter. Sebab apa? Yang ini ialah integer. Yang ini ialah double ataupun perpuluhan. Okay? Perpuluhan. Okay? So this one, alright, kita tengok. Two or more method with different signature. So you boleh kata, okay, you got the same one. Sebab polymorphism meaning with the same name and multiple method with the same name in the same class. Kelas yang sama. Okay, this is kelas yang sama. Method yang nama dia sama. Okay, tetapi kita nak pecahkan sekarang. Kita nak kategorikan dia overloading ataupun overriding. So, this is overloading. Sebab apa? Parameter ataupun signature yang diberikan di sini, di mana satu signature menerima integer, satu lagi menerima double D ataupun data type double D. Okay. Dan ini boleh di-compile. So this is bila awak melihat program seperti ini, awak boleh tahu ini adalah program polymorphism. Okay. Awak tengok definisi dia iaitu two or more method with the same name in the same class. Okay, cuma kita nak katakan dia overloading ataupun overriding. Okay, both of the method giving different signature. So this is overloading. Okay, cuba kita tengok kenapa sebenarnya kita nak buat overload a method. Kalau awak lihat daripada kalau awak ask when you alert from my first class, okay, the advantage of OOP is to reuse code. Okay, kita nak reuse code, and a programmer is a very lazy person. Okay, saya boleh kata kepada awak, a programmer is a very lazy person. Kalau ada benda yang shortcut, dia akan guna yang shortcut. Why you want to write? Kenapa nak tulis panjang-panjang? Sedangkan ada shortcut. Even though bukan programmer lah, probably we as human. Okay, if you have a shortcut way, probably you will choose the shortcut way instead of you're getting the longer way. Okay, so why overload a method? Kenapa nak kena perkenalkan overloading method ni? Okay, cuba lihat di sini. You can use the same name for method that do essentially the same thing. Remember last time I have mentioned about one word, multitasking. Okay, it is happen in OOP where you want to do your program with multitasking. You don't have to declare many variables just to get focus or just to focus or to fulfill one task. Okay. Sebenarnya is not tidak perlu ada banyak method yang kita kata dia selesaikan setiap satu persatu tugasan. Okay. So what happened here, diperkenalkan the intention to introduce overloading concept is just to essentially do the same thing, but we can twist or switch. Okay, what is the parameter R? Okay, what is the parameter R? Actually, what is given ataupun apa advantage kepada program itself? Apa advantage kepada program itself? It just to show, this is actually kalau kata other side Java ini diperkenalkan, it just to show that this Java language can do that thing. Maknanya you boleh, program boleh kena pasti nama yang sama. Tadi macam saya kata tadi kan, some of the program when you declare the same name, the program will give you a message that declare you dah
ada redundancy, ada penindihan dan declare benda yang sama 2 kali. Okay, now they want to show by using this polymorphism technique, the error or it can be alternative to that error, solve kepada error yang mana kita boleh gunakan nama yang sama, program itu terima dan kita boleh laksanakan, kita boleh keluarkan output. That's actually the tension behind why this overloading method is introduced. Okay, so example kalau awak di sini, bila ada this kind of mechanism, cara begini, so you don't have to, awak tak perlu banyak-banyak declaration lah. Okay, you just use the same name, okay, just the method, even though, but the relationship, okay, still kita masih lagi pegang kepada relevant yang awak declare tu lah. Okay, relevant kepada awak declare. Okay, contoh di sini, you kira one is kira total, okay, ataupun keluarkan total. But another one is keluarkan information, message. Okay, but both are under result. Both are under result. Okay, macam ni jugalah. Okay, you keluarkan file, my print, but both under print, you nak keluarkan. Okay, so the given name untuk overloading method tu pun perlulah relevant. Okay, perlulah relevant. Tak bolehlah you nak kata sini print total, and then you print total, but you keluarkan message. Probably you can cari satu generalized name that can include all the process yang you nak buat. Okay, and then don't repeat yourself. Second thing, macam saya kata, because overloading diperkenalkan because they don't want to do reusing code. Okay, benda-benda yang sama. So macam ni lah, this is kena yang tadi lah. Okay, programmer is very lazy person. Okay, very lazy person. So apa yang buat, dia tidak perlu method yang perlu berulang-ulang, dia perlu declare. They just want to use one method and then they just listing apa yang ada di bawah tu. Okay, listing out apa yang ada di bawah tu. Okay, there is third one, another reason to overload method. You want to do same thing with different kind of method of data. This is what they provide. What is overloading provide? Okay, you want to do the same thing with different kinds of data. That one saya kata multitasking lah. Okay, so you don't have to declare benda yang banyak-banyak. Nampak di sini print information, the first print information boleh keluarkan personal information dan juga grade. The second one information boleh keluarkan personal information dan juga research interest. Okay, so this is actually benda yang awak kena tahulah. Okay, now legal dengan illegal. Okay, legal assignment, kalau tengok legal ialah benda yang sah. Legal assignment meaning the declaration is correct, betul. Penarifan adalah betul. Okay, illegal declaration adalah penarifan yang tidak sah. Cuba lihat di sini, class test, public static void main, string arguments, double D. So kita boleh katakan this is legal. Even dia double, maknanya perpuluhan, even dia perpuluhan, dia boleh menerima integer. Saya repeat sekali lagi, kalau dia perpuluhan, bukan setakat dia boleh terima perpuluhan saja. Awak kena tulis 5.0 begini, 5.0. Okay, but this one double D, you letak D equals to 5, this is legal, betul. Okay, walaupun awak punya mata tengok ini adalah integer, nombor yang tanpa perpuluhan. Sebab kalau you tulis 5, sama juga dengan 5.0 walaupun awak tak letakkan titik kosong. Okay, dia mempunyai nilai yang sama. But this is illegal. When you declare variable I sebagai data type integer, but and then you putting as 3.5, this is illegal. Benda yang tidak boleh diterima. Okay, tidak boleh diterima. But
Unless you cast, maknanya you keluarkan ataupun you tukar. Okay. Casting ialah satu proses untuk menukar. Okay. Untuk dia acceptable. Variable tersebut acceptable 3.5 as integer. Okay. 3.5 as integer. This one is another technique. Okay. Widening is legal. Okay. Ada dua teknik untuk awak ni. Ialah widening dengan narrowing. Okay, narrowing ialah awak tukarkan integer itu kepada ni. Okay, saya cuba, kan kita akan buat, saya akan tunjukkan widening dan narrowing tu apa ya. Okay, now, this is illegal method called class test, public static void main, string argument. String argument, okay, yang ini macam saya kata tadi, you punya square bracket jangan letak di akhir, don't. Even acceptable tetapi dia akan menjadi masalah. Masalah macam mana, sometimes dia akan jadi error. Some of the requirement, computer requirement, dia tidak melihat you punya square bracket ialah di belakang ARGS. Okay, so please jangan amalkan. Right, acceptable tapi not advisable, tidak digalakkan. Okay, cuba lihat di sini, legal method call. Apa maksud legal method call? Ialah method yang sah. Okay, kaedah function yang sah. Sometimes saya kena call function. Sebab awak kalau awak dah belajar C++, awak banyak guna my function. Awak tak call benda tersebut sebagai method. It is called as function. Okay, cuba lihat di sini. Class test, public static void main, string, square bracket, ARGS argument. My print dia bagi nilai 5. Kemudian static void, my print, double D, system.out.println, apa yang dia akan keluar? Dia akan keluar 5.0. Because you call 5 itu sebagai double. Okay. Awak panggil 5 yang awak masukkan di atas ni, yang ditakrifkan di atas ini, 5 as double. So, dia tidak akan keluar 5. Okay, dia tidak akan keluar 5. Dia akan keluar ialah 5.0. Okay, legal because parameter transmission is equivalent to assignment. Maknanya awak punya parameter ni double D, okay, equivalent to assignment. Awak bagi 5, 5 akan dikeluarkan kepada 5.0. Okay, my print is double D equals to 5. Kalau awak nak D, 5.0. Okay, so di situ dia akan jadi D itu akan dikeluarkan sebagai 5.0. So be alert. Okay, probably awak tak boleh nak kalau kata kita tak ada final assessment, meaning that you kena faham sendiri, buat kefahaman. When you do your programming, kalau kata awak dah boleh buat program, okay, please jangan menghafal, but understand. Ya, kalau you hafal tanpa tahu apa makna dia, dia akan jadi hilang. You terlanggar batu terus lupa. Okay, atau mana-mana dah terus lupa. Okay, but you kena understand benda itu. Okay, macam saya kira tadi, mungkin kalau kita tidak ada final assessment ataupun online sekarang, kita buat our exam at the hall ataupun day one, you kena interpret benda tu lah. So, saya boleh nilai you faham ataupun tidak dalam program itu. Okay, now this is illegal method call. Okay, saya back ke sini semula. Apa yang awak boleh simpulkan di sini ialah, apa parameter transmission is equivalent to assignment. So, awak punya parameter di sini double D. Mesti this assignment 5, assign. Yang awak assignkan, yang awak bagi. 5 ini akan ditransform mengikut parameter transmission. Kalau double, dia akan keluar double lah, 5.0. So, output dia akan mengikut apa yang awak setkan. Dan this is illegal method called class test, public static void main. Okay, once again, you have this one. Okay, depan.
You ada assignment 5.0 but the parameter transmission is integer. So this one tak boleh. Program akan kata this is an error. Right? You letak nilai ialah 5.0 which is double ataupun float. Okay? Tetapi you nak keluarkan benda itu ialah dalam bentuk integer. So there's no such thing ataupun kita kata itu akan cause an error. Okay, itu akan cause an error. Alright, now I want to ask you what is the difference double data type dengan float data type? Anyone? Okay, kalau awak lihat what is different kalau kita nak tengok kepada perpuluhan, awak boleh gunakan float, F-L-O-A-T. Okay, yang mana awak boleh simpan nilai tersebut dalam perpuluhan. Okay, dan kalau awak nak simpan nilai tersebut dalam nilai yang kecil, dalam nilai yang besar, awak boleh simpan dalam bentuk double. Double dan float dua-dua menerima dalam perpuluhan. Tetapi storage yang simpan dia ialah double 64 bit, okay, float less than 64 bit. Itu beza dia lah. Beza dia yang antara kedua-dua float dengan double. Okay, that is just salingan awak boleh baca untuk tengok kepada apa kenapa double dan float itu berbeza. Okay, now Java use the most specific method. Apa maksud di sini? Ialah cuba lihat, saya punya output di bawah. My output is down here. Okay. Cuba lihat ini. Class test public static void main myprint 5.0 static void myprint double D double. Okay. Static void myprint integer I. Okay, dia akan keluar even though, okay, cuba lihat di sini. The most specific method, apa maksud dia? Ialah kalau awak declare double D di atas, okay, double D di atas, kemudian datang pula awak buat declaration ataupun awak panggilkan integer I, method dia method double D untuk keluarkan, sepatutnya seharusnya program tersebut keluarkan 5.0 dahulu instead of 5. Tapi susunan yang dikeluarkan ialah integer 5 double 5.0. Tapi awak buat panggilan tersebut double dahulu kemudian baru integer. Tapi apa yang keluar integer dahulu dengan double. Okey, mengapa? Masih lagi kepada tengok di atas line yang atas. Dia ada susunan dia. Macam kita buat matematik kan? Plus, minus, kalau ada dalam kurungan, kita buat dalam kurungan dulu, kemudian darab. Okay, kita ada susunan dia. Awak dah belajar di sekolah dahulu, awak nak buat matematik, apa susunan sign yang perlu awak laksanakan dulu. Sama juga macam dalam programming. Okay. Dia juga apply some of the mathematic rules, di mana kalau awak lihat di sini, tengok kepada nilai assignment yang awak bagi dahulu. Nilai assignment yang datang dahulu adalah integer, kemudian baru double. Okay, itu yang akan dikeluarkan. Right, even though, saya ulang sekali, even though you punya method double keluar dahulu, double you declare dahulu, kemudian integer. Okay. Now, you boleh untuk constructor, because constructor meaning constructor ni ialah special method. Okay, kita boleh juga overload constructor. Doesn't meaning kita tak boleh overload constructor. Kita boleh buat overloading pada constructor. Okay, kalau kita boleh buat method, constructor pun boleh jadi overloading. Kenapa? Constructor juga boleh ada nama yang sama. Nama yang sama, kemudian parameter yang berlainan. Okay, this is actually multiple constructor. Cuma di sini,
Constructor can call another constructor in the same class, but there are special rules. Okay. Awak boleh panggil constructor ataupun nilai constructor daripada kelas yang lain, tetapi mesti menggunakan this keyword. Okay. Now, kita pergi kepada konsep superclass construction. The first thing yang constructor buat, usually dia akan call default constructor for each superclass. Contoh di sini, cuba lihat. Class foo extend bar. Foo ialah constructor. Kemudian dia akan panggil super. Okay. Maksud di sini, first thing, walaupun dalam awak punya constructor yang buat di situ, it's called the default constructor for each superclass. Okay. Foo ni superclass extend bar. Default constructor for each superclass. Dalam bar ni ada foo. Okay. So di sini dalam bar ini akan foo akan panggil. Okay, constructor tersebut. Kemudian baru kita boleh gunakan kita boleh gunakan superclass, super punya ni lah keyword. Okay, saya akan tunjuk di sini. You can replace this with call to specific superclass constructor menggunakan perkataan super. Okay, don't worry. I will show you sebenarnya apa perkataan super ni. Kalau awak mungkin awak sambungkan Superman, super apa lagi. Lain-lain lah. Okay, so this is actually benda yang awak boleh. Kalau awak buat dalam awak punya constructor, okay, first thing ialah kena ambil constructor daripada superclass itu, baru awak kena declare dalam awak punya base class. Okay, kita akan buat ini. Alright, now this is shadowing, another one. Jangan pening-pening, tak ada benda yang pening pun dalam program ini. Okay, nama saja wow, konsep saja wow. Okay, tetapi very simple saja. Okay, it's very simple. Benda yang sama saja. It just twist, little bit twist there, here. Jadilah benda yang lain. Macam awak lah. The origin of coffee mungkin just biji kopi. Okay, kita letakkan air panas. You dah brew semua, you letakkan air panas and then become a coffee, a black coffee. Campur gula jadilah coffee you. Okay. And then twist another one. You nak cipta lain. You letaklah milk. Jadilah coffee yang bentuk lain pula. And then another one you nak letakkan bentuk strawberry. Rasa strawberry. Coffee with strawberry. You letaklah strawberry. Programming pun macam tu. It just started with the basic. That's why you ada programming basic. Okay. And then you just twist saja. Jadilah dia program yang lain. Macam ni juga. Okay. It's very daripada inheritance tadi, konsep-konsep yang you rasa susah tadi, twist saja jadi konsep yang lain. Okay. Twist saja jadi konsep yang lain. Ini pun another konsep, shadowing. Okay. Shadowing ni maksudnya ialah kalau dalam bahasa dalam awak ni ialah bayang. Okay, cuba lihat, class name, string name dia bagi satu variable nama animal, class animal, string name animal. Okay. Class, dia panggil nama class, public static, nama class, kemudian dia referkan animal, new animal. Okay, this is reference lah. Object reference yang dia buat. Okay, object reference, anak panah. Right. And then dia buat satu lagi class, dog. Dog. Namakan dia ialah object reference dog, new dog. Okay, this is another object reference. Okay. Kemudian dia keluarkan system.out.println animal.name. Okay, plus awak punya ni space dog equals to name. Dog name. Okay. Kemudian public class dog extend animal string name equals to dog. Okay. This call shadowing, dia akan keluarkan ialah animal dog. Okay. Cuba lihat sini. Name in class dog, shadow name in class animal. Okay. Kenapa dia keluarkan animal? Sebabnya dia panggil name animal. This one name. Dalam awak punya animal class. Okay, dia keluarkan dog.
Okay, di sini dog. Right, dia keluarkan yang betul. Tetapi dia kata name in class dog, shadow name in class animal. Okay. Shadow name in class animal. Apa maksud shadow name? Dia duduk bawah class animal. Okay, dia bayang, dia jadi bayang. Dia tumpang bayang. Dia tumpang bayang. Okay, cuba lihat di sini. Meaning that you ada satu kelas dog. Supposedly this class dog, kalau tengok kelas dog ni extend animal. Animal ni seharusnya boleh mengambil ciri-ciri animal, kelas animal. Sebab this is you punya super class. This is you punya super class. This is you punya subclass. Okay, yang ada ciri, ada variable animal. Okay, kemudian you buat public, you punya static void main. Animal, you ambil kelas you animal, kemudian you buat satu ni, and new animal object reference. Kemudian dog di sini. Okay, dog equals to new dog object reference. Alright, this is called shadowing. Sebab apa? Nama dalam kelas dog, okay, duduk letak bawah kelas animal. Nama dalam kelas dog, okay, shadow name in class animal. Yeah, dia ambil variable di sini. Nampak? Sebab variable ni variable animal. Okay, so dia akan keluar jadi animal dog. Okay. This shadowing actually is a sub topic to polymorphism. Okay, because sometimes people, student tak dapat nak bezakan. Is that inheritance? Sebab awak nampak mungkin perkataan ni like inheritance. Okay, inilah konsep inheritance. Kalau sekali imbas, ini adalah konsep inheritance. But actually this is konsep shadowing. Awak tak ambil nilai animal tu masuk dalam ni sebenarnya. But you just tumpang kepada nilai animal tersebut. Shadowing. Okay. Now, in Python, if you name a variable list, you could no longer use the list method. Kalau awak namakan list, awak tak boleh gunakan list method. This sort of problem is very rare in Java. Java figure out what kind of things name refer to and put it in one of 6 different namespace. Package name, type name, field name, method name, dan inilah. This is separate issue from overloading, overriding or shadowing. Okay, this is actually namespace. Yang ni awak just ignore lah ya. Because this actually very ni tambahan saja. Okay. And then overriding. When you call overriding method, tadi yang ni overloading So please pegang Apa itu overloading? Makna with the same method with the different parameter. Sekarang kita nak switch kepada overriding. Kita nak pergi kepada overriding. Okay, what is overriding? Okay, this is ini dipanggil sebagai overriding. Method print in dog override method print in animal. Allah, tadi pening lah kepala dah. Tadi sudah shadowing, ini overriding pula. Okay, cuba lihat. Class animal, public static dan sebagainya. Dog, new dog, animal, dot print. Nampak? Kalau shadowing tadi, okay, animal dot ni awak ni lah. Awak gunakan apa variable dia. Yang ini awak boleh ambil kelas animal ataupun awak ambil penunjuk dia animal dot print. Dot equals to print. Okay, a subclass variable, ni sekali lagi shadow. A subclass variable, mana subclass? Ni subclass. Okay, ni subclass. A subclass variable can shadow a superclass variable. Mana superclass? Ini superclass. Mana variable dia? Ini variable dia. Ini nilai-nilai ni. Okay? Ini variable dia. But a subclass method can override a superclass method. Okay? Saya ulang sekali lagi. A subclass variable can shadow a superclass variable. Betul tak? Betul. This is subclass variable.
and shadow superclass variable. Ni variable. Ni variable. Subclass ni superclass. Boleh shadow. Okay. Yang ini, but a subclass method dia, ni method sebab dia ada ni kurungan, can override a superclass method. Ni method override. Apa maksud override? Cuba tengok kepada maksud override. So you kena belajar macam tu lah. You kena balik apa maksud override. Replacing an inherited method with another having the same signature. Replacing an inherited method with another having the same signature. Alright. You inherit the same method, tetapi you replacing with another signature. Itu override. Okay? Itu override. You inherit from the superclass the same method. Ni same method ni awak inherit. Print ni. Tapi with the apa? Sekali lagi tengok. With another having the same signature. With another having the same signature. Superclass animal, subclass animal. Sebab apa? Ini awak keluarkan, awak juga keluarkan awak punya message. Ini pun awak keluarkan awak punya message. Di sini don't get confused. Shadow, you shadow the variable. You shadow the variable. You take the variable. Right? Kalau variable, but a subclass method, dia override a class method. Dia bukan variable tapi override the method. This one. And then you giving them the different signature ataupun having different information. Okay, why override a method? How to override a method? Create a method in subclass having the same signature as method in superclass. Okay, you create satu method dalam subclass yang ada satu signature ataupun satu parameter yang sama dalam superclass. And then create a method in subclass having the same name and the same number and types of parameter. Okay, ini pun sama juga. Type of parameter dia ialah default. Okay. Same name and the same number and types of parameter. Parameter name don't matter, just their type. Okay. Parameter name don't matter, tak ada masalah nama tu, tapi cuma awak kalau awak letakkan dia single parameter, mesti awak override dia ialah single parameter, replacing dia. Okay, macam 1 dengan 2, awak nak gantikan 1, takkan awak gantikan 2, awak mesti masukkan 1 sebab takut tak muat nanti kalau 2. Itu je konsep dia override, you replacing. Okay, you replacing. Restriction ataupun lack of this override, the return type must be the same. Itu je dia punya kelemahan. Sebab benda kita nak replace, kita kena ada benda yang sama. The return type must be the same. The overriding method cannot be more private than the method it override. Maknanya di sini awak tak boleh letakkan dia private. Okay. Dia tak boleh letakkan depan sini private. Okay. Kalau you nak overridekan dia, you cannot make it this one as private ancestor. Okay. Tak boleh jadikan dia sebagai private ancestor. Make it as a public both ataupun sama-sama kedua-duanya public. Kenapa kita override a method? Okay, sometimes cuba sini. Doc equals to new doc system.out.println doc. Okay, print something like doc at feda. Cuba lihat sini ya. Bila you buat yang ini, alright, when you nak keluarkan this one, DOG, you nak keluarkan everything yang ada DOG, but you just
letakkan DOG, apa maksudnya? Dia akan fetch ialah locality. Dia akan fetch ialah address. Ni address ni. Address kat mana awak punya maklumat doc dia tersimpan. Kalau awak tuliskan print line DOG, saya ulang sekali lagi. Kalau awak nampak di sini, okay, print something like doc. Kalau awak lihat awak print something doc, dia akan bagi ialah nilai address. The print line method called the toString method, which is defined in Java top level object class. Okay, kalau awak letakkan string to string, okay, dia akan jadi method overriding. Jadi instead of if you add the class doc to the following, to class doc the following, maknanya awak letakkan public string to string return name. Okay, instead awak letak system.out.println doc, apa yang akan keluar? Okay, dia akan keluarkan nama. Dia akan keluarkan nama anjing tersebut instead of dia punya alamat. This is alamat sebenarnya. Okay. So benda yang kalau awak letak saja yang ini very single, awak letak saja very single yang ini, dia akan keluarkan alamat. Tapi kalau awak nak, you want to make it print, maknanya boleh dikeluarkan nilai dia, awak boleh gunakan string to string method. String to string method is override method. Okay, dia akan print the doc name, which may be something like Fido, instead of the alamat mana Fido ni disimpan dalam komputer. Itu pun juga ada masalah. Itu pun cara awak access sebenarnya override a method. Why override a method ni? Sebabnya untuk kita keluarkan maklumat tersebut. Okay, now awak punya worker, test worker inheritance, okay, hari tu ada masalah di toString. They cannot identify. Actually, what is toString method? Okay, actually what is toString method? It is almost a good idea to override public string to string to return something meaningful about the object. Macam saya katakan tadi lah. Bila awak gunakan string to string, meaning you are giving the meaningful object information. Okay, maknanya awak keluarkan nama anjing, iaitu Fido. Tetapi kalau awak tak gunakan toString method, apa yang berlaku ialah awak just system.out.println and then you expect nama Fido dia keluar, tidak akan berlaku. Apa yang akan berlaku ialah dia akan keluarkan address di mana Fido itu disimpan. Itu perbezaan dia apa ni lah. Perbezaan dia antara awak keluarkan yang ini dengan return ni. Okay, what is good about this one? Okay, when debugging, it helps to be able to print object. Okay, sebenarnya what is good about toString ni? Bila awak gunakan toString ni, when debugging, it helps to be able to print object. When you print object with system.out.print or system.out.println, they automatically call the object toString method. Okay, when you concatenate an object with string, the object toString method is automatically called. Okay, maksud dia di sini macam ni. Bila you nak buat you punya toString method, string to string method ni, okay, dia akan membantu awak daripada segi satu, print the object yang meaningful. Okay, yang kedua dia akan automatically call the object. Okay, bila awak gunakan toString ni, dia akan automatically call objek mana yang awak nak. Okay. Yang ketiga, bila dia menggunakan toString method ni, awak boleh separate. Okay, it's usually better to write a separate method similar to string to use in your JUnit test. Mana dalam compile itu, okay, dia akan membantu awak dalam compiler. Right? So toString ni banyak digunakan. It's very important to use it. Okay? But sometimes people not aware actually apa yang dia boleh buat because it is not really that orang kata menonjol. Okay, awak boleh gunakan toString ni to help for you to write the program more better. Okay?
And then this is actually equality. Saya tak nak pergi kepada equality, saya nak pergi kepada overreading. Okay, jangan pening lagi. Tadi shadowing. Mula saya perkenalkan overloading. And then I show you about the shadowing. Shadowing tu pun dalam tu pun ada widening, ada narrowing. It's like sebelum shadowing, kita ada widening dan narrowing. Now, ada satu lagi disebut sebagai overridden. Overridden is very different dengan overriding. When your class override an inherited method, it basically hide the inherited method. Within this class, but not from a different class, you can still call the overridden method by prefixing the call with super. Okay, super print everything. Okay, di sini dia perkenalkan walaupun awak nak gunakan, awak nak buat overriding, okay, awak boleh gunakan within this class, you can still call the overriding method dengan perkataan super. You would most likely do this order to observe the drive. Okay, don't repeat yourself. Principle. The superclass method will do most of the work, but you add just the result. Don't. It's just a very quick summary. Sebelum kita buat kita punya notepad, okay, I will show you. You should overload a method when, okay, mana bila ya awak nak gunakan overloading dengan override. Apa situasi yang sesuai where you want to use these two. Okay, if you want to use overload method, okay, apabila when you want to do essentially the same thing but with different parameter. Okay, you boleh override method, maknanya sekarang ni you dah override dulu, inheritance dah berlaku, and then you dah buat override, maknanya benda yang you dah warisi tadi, yang awak dah warisi tadi, awak override, awak replace. If you want to do something slightly different than in the superclass, faham ya? Overload tadi, awak nak buat satu method yang sama dengan different parameter. Override tadi, awak dah buat inheritance, awak dah amalkan konsep extend tadi, awak dah buat extend, tapi awak rasa awak nak ubah ciri-ciri yang awak warisi tadi. Itu jadi sebagai overriding. Okay, it is almost always a good idea to override public void to string. It's handy for debugging and for many other reasons. Maksudnya awak gunakan perkataan to string to test your own object for equality. Override public void equal. Okay, this one ignore. This is more on advanced. Okay, there are special methods in the Java util arrays that you can use for testing array equality. This is actually tak ada apalah. Okay, just for the array. Alright. Okay, now let's start awak punya notepad. Okay, set awak punya temporary command prompt. Let's say saya bagi kepada contoh polymorphism, very basic polymorphism concept. Okay, first of all, you start with your class. Okay, public class, katakanlah you have satu class animal. Okay, we have a class animal. Probably kita ada a method sound. Setiap animal ada sound. Okay. So you boleh katakan public void sound method, one method. System out one animal, katakanlah animal is making sound. Alright. Okay.
Now you have one generic ataupun satu general class yang mana kita kata semua animal are making a sound. Okay, a sound. Only kita tak boleh kata kat sini dia specific sound. Macam singa, roar, okay, cat meow, bird chirp, everything. Kita tak boleh nak kata, tak boleh nak bagi satu generic message. Okay. Now, katakanlah ya kita ada two subclass. There are two subclass, animal class, iaitu cat dan juga bird. Kita nak extend inheritance ataupun kita nak inherit animal class. Okay. So kita akan tulis dia ialah sebagai public. Okay. Kita akan tulis dia sebagai public class. Okay. Extend animal. Public boy. System up doctrine lagi saya kata saya nak dengan public void ini public void sound chip. Okey, cuba lihat di sini. Apakah konsep yang ada di sini? Satu ialah konsep polymorphism. You have same method. Okay. You ada same method but with different parameter in the same class. Satu class. Okay. In the same class. Yang ni mungkin kita boleh tutup lah. In the same class animal. In the same class. But apa yang boleh tengok sini, ini ialah konsep override. Ini adalah konsep override. Kenapa konsep override? Apa maksud override? You inherit from the subclass. Nampak? You inherit, mewarisi daripada subclass, daripada superclass iaitu animal. Yang ni pun ini. Tetapi awak tak ambil animal is making a sound. Okay. You keluarkan your own sound. Meow, chip. So kita boleh katakan this is one polymorphism which ada konsep overriding. Okay, saya ulang sekali lagi. This is polymorphism. Kenapa polymorphism? Many method, okay, with the same name in the same class, okay, different parameter ataupun different information. Okay, betul. Sound. Okay, betul konsep polymorphism. But then kita boleh identify another concept yang saya jelaskan tadi iaitu override. Override here. Why? You inherit, awak dah buat inherited, but then you tukar kepada your own generic sound. You tak cakap animal is making a sound, but you put your own sound. Meow, chip. Okay, that is overriding. Okay, very simple. That's why saya kata
Very simple. Okay? Very simple punya konsep overriding. Now kita tengok konsep overloading. Okay? Kita tengok konsep overloading. Yang pertama, boleh lihat di sini. Ayat this one awak save ya. Awak savekan ini. Public class animal. Ataupun awak savekan saja sebagai example of polymorphism. This one saya bagi awak nanti awak keluarkan sebagai output ya. You have to add on you punya main method. Okay, add on you punya main method. Di sini saya dah bagikan base program. Please add on you punya main method dan keluarkan sebagai output. Okay, now new. Okay. Tapi sekarang dia ada satu kelas example overloading. Ini dia buka public void display. Dengan public void display. Okay, same name but different parameters. This is concept of overloading. Same name, different parameter. Okay, this one. Now, string line C plus space between them plus plus seperti lagi punya duit. Public static void name dalam kurungan string square bracket argument. So awak buka kurungan basis display example overloading. Okay, awak letakkan kat panah, you do your reference, don't forget to do your reference. Example overloading. Okay, buka kurungan. So meaning that this one probably you have this is object reference. Everything that overloading in the class overloading will be inside the OBJ. So you nak keluarkan OBJ dot display in OBJ display so dia punya output dia akan jadi A and then A10. Alright, cuba kita analyze sikit kita punya ni konsep overloading. Okay, apa itu makna overloading? The same name, kita cari same name, method with the same name, betul, same name. This is method with same name. Tetapi adakah konsep inherit? Tak ada konsep inherit sebab tak ada perkataan extend, keyword extend pun di sini. So kita boleh pangkah kepada override. Maknanya this is not override. Tapi with the same name, okay, with the different parameter ataupun signature. This parameter, character C integer 6. Okay,
Cuma kalau macam overriding tadi, you nak replace mesti sama parameter. Maknanya kalau single parameter kat atas, you tak boleh ada dua parameter kat dalam ni. So kita dah boleh kata sah, tentu sahkan, confirm yang ini adalah overloading. Same method, a method with the same name, different signature. Okay, ini ialah overloading concept. Okay, overloading concept. Alright, kalau you kata overloading concept juga, dia boleh dikatakan sebagai different in data type. Okay, kalau di sini karakter C, kemudian di sini karakter integer 6, this is also different. Ingat lagi saya kata tadi legal dengan illegal, full integer C dengan integer 6 is a very sama. Okay, but this is different sebab dia ada data type yang berlainan. Tadi variable yang berlainan. Kalau integer I sama dengan integer K is the same. Okay, is the same thing. Kalau dia integer, dia karakter C, integer 6 is a different thing. So ini kita boleh katakan ialah overloading. Overloading concept. Kemudian sequence of data types of argument pun masalah juga, salah satu ya. Katakanlah saya sequence void display character C, katakanlah integer 6 di sini. So awak print 9, mungkin awak keluarkan method find first definition of display. Kemudian di sini awak keluarkan integer 6, kemudian baru character C. So this one awak keluarkan the second definition of method display. Okay, so awak keluarkan yang itu. So kalau kat sini kelas sample ni awak akan jadikan dia ialah sebagai katakanlah overloading 1. Overloading 1, kenapa overloading 1 ni nama kelas ni? Okay, so saya nak panas sekarang obj. So saya keluarkan ialah x51, x51, sini ialah 52 y. So 52 nombor. Okay, awak rasa apa yang akan dikeluarkan? What do you think it will be yang akan display? What do you think? Okay, apa yang akan keluar dekat dalam? Cuba awak ni compile this one. I want you to compile this. Kita akan belajar, kita kena buat analisis sikit. I want you to compile this. Awak simpan awak punya nama, okay, class sample, and then compile this. Keluar apa yang keluar? Letak dekat chat message. Okay, letakkan di chat message. Okay.
Okay, fine. Let me see. Expected. Okay. First. Okay. So, dot. Bukan dot dot. Syukri. Syukri itu dot Syukri. Yes. The first definition of method display, the second definition of method display. Why is that happen? Okay. Alright. Kalau awak tengok ni, both the method have different sequence of data type in argument list. Okay. Kalau awak tengok sini, argument list dia ada different sequence lah. Right. First method is having character C integer 6. Second ada integer 6. Okay. So di sini ada konsep overloading. Okay. Since the sequence is different, the method can be overloaded with without any issue. Without any issue. Kalau awak tengok di sini, disebabkan sequence dia ialah sama, okay, sequence dia ialah sama, since the sequence is different, the method can be overload without any issue. Okay, cuba sekarang ni sebabkan sequence dia berlainan. Cuba sekarang ni awak letakkan karakter C integer 6, karakter C integer 6.
Okay, right? Itu adalah overloading method. Alright. Okay, good. Pancake good. Naufal good. Okay. Now, another one. Kita pergi kepada narrowing dan widening. Okay, narrowing maksudnya kita convert macam saya kata tadi, you convert the data type with the you convert higher data type to a lower data type. Itu disebut sebagai narrowing. Okay? Okay, cuba kita lihat kepada contoh narrowing ataupun kita kata casting lah ya. Sometimes narrowing ni dia actually more on converting a smaller type to a larger type. Sebabnya what is a smaller type to a larger type size ni? Smaller type ialah byte. Larger type kita ialah double. Dia mostly based on the berapa bit. Okay, berapa bit yang berlaku. Dan kita nak buat narrowing. Okay, kita pergi buat narrowing. Ada soalan tentang overloading, overriding? Okay, I just want to show you this narrowing di mana kita pass higher size data to a lower size data. Lower kita ialah paling kecil ialah byte, higher is double. Okay, tapi kalau public class narrowing, example narrowing. Public static void main argument. Okay, so your integer A equals to 300. Okay, byte. You nak buat narrowing macam tadi. Byte B equals to, diletakkan BITE, byte A. Okay, byte A. So this is narrowing. So kalau dikeluarkan sistem dot out dot print line. Okay. Alright. So, apa yang you akan buat ialah 300 macam you nak convert integer A sama dengan 300 you nak convert kepada byte. You nak convert kepada bentuk byte. Okay, you boleh buat konsep narrowing. Integer 300 adalah bentuk byte, you akan keluar dalam bentuk mungkin 40 lebih lah. Okay, 40 lebih. Okay, cuma narrowing ni jarang orang nak buat because dia akan ada data loss. Okay, dia akan ada data loss. That's why it is advisable untuk probably design you punya program with the same data type. Okay, so following program output akan jadi 44 ataupun akan jadi 44. So this is narrowing. Macam mana you keluarkan byte? You nak keluarkan 300 asal daripada integer, nak pergi kepada yang lower. Narrowing is daripada yang besar kepada yang kecil. That is narrowing.
Okay. Okay, satu lagi ialah widening. Okay, widening ialah daripada kecil kepada besar. Okay, kalau you nak buat widening, you banyak benda yang you boleh buat widening. Okay, contoh dia ialah katakan you ada kelas, example, widening, ambil static, void name, string, character, argument. Kalau you ada byte you ada byte B, you ada satu nilai byte B. Nilai you dah 10. You nak buatkan dia kepada widening, katakanlah you nak pergi byte value kepada short. So you letakkan you punya data type yang you nak short, katakanlah S equals to B. So nilai tersebut akan masuk dalam bentuk data type short equals to B. Long, beza yang tadi tu. Okay, yang ini daripada lowest to lowest to the biggest. Okay, ataupun daripada small tu ada highest, smaller to the biggest. Long L equals to B dan sebagainya. Okay, kena awak print out kan dia, system.out print line value keluarkanlah semua yang awak buat tadi. Print line value value plus okay, this is actually widening. Okay, daripada smaller primitive value to bigger primitive value. Right, dia bukan orthoboxy dengan unboxing Orthoboxy dengan unboxing is between primitive dengan non-primitive. Dia is between primitive to primitive. Dia panggil sebagai widening dengan narrowing. Right, so I have show you about this one, polymorphism. Okay, I will give you another assignment, probably a fourth assignment. Okay, there's some assignment code. Okay, in your My Guru. So today is Friday. Please submit probably by Tuesday. Okay, your assignment, and then very simple assignment. And then please alert about your group project. Okay, your group project. Alright. So I end up my class here. Alright. Anything saya akan buat announcement dekat dalam My Guru ataupun ikut kepada grup WhatsApp. Alright, see you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, Doktor. Thank you, Doktor.